ASEAN dan Hong Kong China SMEs Going ESG Policy Dialogue and Workshop 2024 disertai lebih 300 PMKS tempatan negara anggota ASEAN, Hong Kong dan China. Ia bertujuan menerapkan kesedaran tentang amalan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG serta kepentingannya terhadap industri PMKS. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif SME COP Rizal Naini berkata, bagi memudahkan penerapan ESG dalam kalangan PMKS tempatan, agensi itu melancarkan panduan pantas ESG dan pelbagai program lebat urus. ESG ini memberi satu merupakan satu strategi kepada PMKS untuk memberi brand yang lebih baik, jenama perniagaan mereka yang lebih baik. Dan sekarang ni kebanyakan pelanggan pun akan beli barangan ataupun perkhidmatan yang ke arah ESG. Yeah? Begitu juga dengan talent. Ramai sekarang anak-anak muda yang suka nak bekerja dengan syarikat-syarikat yang mempunyai amalan ESG. Acara dianjurkan SME Corporation Malaysia bersempena sambutan Hari PMKS Sedunia 2024.